Okay. Okay, hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam untuk semua. So, testing adakah... Sekejap eh. Sekejap eh. Testing, testing, testing. Ya Allah, bulannya muka. So, okay, boleh tak dengar suara cikgu dengan jelas? Siapa yang dengar suara cikgu dengan jelas boleh tak bantu cikgu untuk komen? So, hari ni uh, kita akan uh, live Okay. Chemistry. Tajuk dia boleh tak cikgu tulis tajuk dulu sebelum menunggu kamu komen. Cikgu live dekat dua platform. Yang pertama adalah di uh, YouTube PTTi dan yang kedua adalah di TikTok PTTi. So bagi yang menonton cikgu eh malam ni kita akan belajar. Nampak tak whiteboard kat atas ni eh. Malam ni kita akan belajar kimia SPM. Okay. Dan sesi ni adalah sesi yang khas bagi pelajar yang nak SPM batch 05 yang rasa chemistry tu dia agak susah sikit. Nak faham, nak jawab, nak skor, nak dapat markah. Ha, macam payah sikit. Kalau kamu rasa payah sikit, kamu kena, sit, kamu kena stay dalam sesi live ni eh. So, topik yang cikgu nak go through malam ni adalah, okay, cikgu dah tulis tadi dekat Cikgu punya IG cikgu. So topik mana yang kamu nak go through dan cikgu rasa yang ramai yang komen tu dia adalah satu topik ni. Tajuk dia adalah redox. Redox ni dia banyak sub topik eh. Tapi untuk yang hari ni cikgu nak go through. So dia punya sub topik di bawah redox ni adalah ha apa eh? Semalam kita belajar tentang uh, tindak balas penyesaran. Tindak balas penyesaran dalam redox. Okey. Cikgu ajar macam mana nak buat persamaan. Uh, kimia seimbang dan macam mana cara nak buat persamaan ionik. Ha, tak apa-apa dengar eh. Sekejap eh. Dengar. Sekejap. Sekejap, sekejap eh. Cikgu baca sekejap. Okey. Dengar eh. Cuba komen jap kat cikgu. Kalau dengar uh, komen jelas. Komen jelas dan juga kamu menonton cikgu daripada negeri mana? Uh, Ania, kamu menonton cikgu daripada negeri mana? Dengar dengan jelas. Jelas eh. Jelas. Sophie, jelas. Secret tak ada bunyi sebab tadi cikgu test dia macam ada bunyi. Bunyi apa lah eh? dia zzzz macam tu? Kamu tak dengar bunyi macam tu kan? Uh, Miss Secret daripada Perlis. Site jelas eh. Arin Ati dekat TikTok jelas. On live ke repeat live? Amirul Arif 508. Cikgu live lah sekarang ni. Jam menunjukkan 9.22 malam. Yang mana kalau kita tengok news pada petang tadi. Uh, KL lah dilanda banjir cikgu rasa. So hari ni uh, Nabila Rahman. Uh, rindu kamu juga <laughs> untuk Nabila. Oh ada daripada Sarawak, daripada Perak. Macam lag eh gambar? ke? Like ke gambar cikgu eh. Perak ke dah Selangor? Amiratul daripada Selangor. Secret girl daripada Johor. Dinesh daripada pihak Perak. Maisarah daripada Terengganu. Okay sebelum cikgu nak uh, like lag sikit. Delay cikgu. Oh ya. Yeah. Okay je tak lag. Like. Ada yang lag like, ada yang ni eh. Maksudnya kamu nampak uh, mulut cikgu gerak tapi tapi dekat situ macam tak gerak eh. Macam tu eh. Okay, topik yang kita akan go through sekejap lagi. Cikgu tanya dekat IG tau. Dekat IG cikgu Miss Fana. Okay, satu lagi adalah IG PTTI lah eh. PTTI online. So, ada tiga subtopik dalam Redox ni yang mendapat vote yang tertinggi. Yang macam orang minta untuk ajar topik ni eh. So, yang pertama adalah tajuk dia adalah sel elektrolisis. Cikgu rasa ramai yang nak exam kot sebelum cuti sekolah. Next week kita, minggu yang terakhir untuk kita bersekolah, cikgu punya marker ni memang. Setiap kali nak buat kelas, dia memang macam ni. Uh, okay. Ada tiga topik. Yang pertama adalah elektrolisis. Yang kedua, semestinya partner kepada sel elektrolisis. Kalau kita nampak sel elektrolisis, dia punya uh, pair dia mesti dengan sel kimia. And then yang ketiga tadi cikgu nampak ramai yang komen tentang YouTube. YouTube ni ataupun dalam bahasa Melayu dia adalah Tube U. Okay, Tube U. Ramai yang komen tadi lah yang minta cikgu ajar untuk tajuk Redox. Okay, so untuk malam ni apa topik yang cikgu nak pilih? Cikgu tak boleh lah ajar semua ni eh. Cikgu tak boleh ajar semua ni. Cikgu nak pilih satu dulu subtopik which is subtopik dia adalah Elektrolisis. Okay, subtopik dia adalah elektrolisis dan aim cikgu untuk kamu malam ni adalah at least kamu dah boleh faham uh, konsep dalam elektrolisis dan kamu boleh buat persamaan setengah ion dekat bahagian anode dan juga dekat bahagian katod. Okay, so ini eh tajuk dia kamu boleh bersama-sama dengan cikgu untuk menulis untuk menulis kita jaga sikit timing kita malam ni. Okay. So cikgu nak lukis dulu kat sini. Nampak tak? Cikgu nak lukis tu kalau bila besar sikit eh. Cikgu nak lukis dulu. Dalam elektrolisis ni kita akan selalu jumpa gambar macam ni. Yang cikgu nak lukis ni dulu. Okay gambar yang macam ni. Elektrolisis. Sekejap eh cikgu lukis yang elektrolisis yang simple dahulu elektrolisis yang simple. Sekejap. Sekejap, sekejap, sekejap. Okay. So dalam elektrolisis ni dia akan ada bateri dekat sini and then dia ada elektrod and then dekat sini dalam ni dia akan letak something lah eh. Letak something dia ada solution kat dalam ni. Okay. So cikgu label kan. Cikgu label kan yang dekat sini adalah elektrod. Wah, oh, ya Allah. Elektrod karbon. Elektrod karbon. Rasanya lah, lama, lama tak menulis dekat apa. Ha, huh, tak terang lah. Kenapa lah kita punya ni jadi gini. Okay. Sel kimia. Rindu kemis. Ha, siapa yang rindu kemis boleh bantu cikgu stay kat sini untuk bantu adik-adik kamu yang berada dekat tiktok boleh belanja love dekat cikgu yang duduk dekat youtube boleh copy link ajak kawan-kawan lain masuk untuk kita nak insyaAllah saya ingat eh untuk kita nak uh, buat revision eh untuk electrolysis uh, untuk Emil Fiong dia kata teacher can explain in english or not I'm not very good understand in BM Okey, cikgu cuba untuk translatekan juga untuk kamu dalam bahasa Inggeris eh. Bahasa Inggeris. Cikgu tulis juga sikit dalam bahasa Inggeris sekejap lagi. So, yang ini adalah carbon electrode eh. Yang ini adalah carbon electrode. So, cikgu nak explain konsep. Yang ini adalah bateri. Cikgu nak label tiga benda dulu. Bateri, panjang, pendek eh. So, yang ini ni adalah electrode carbon. Dan dalam bekas ni, katakanlah cikgu isi dengan larutan uh, C U C L 2. Okey, C U C L 2. Sekarang ni cikgu nak explain okey ke kita punya ni kamera uh, ni, okey. Sekejap. Sekejap eh, sekejap eh. Apa yang saya ingat ni? Okey. Okay. Okay. Hmm. Perhiasan cikgu eh sengit eh. Cikgu ni tak boleh tengok benda sengit. Kamu boleh pula tengok sengit eh. <laughs> Lagi sengit lah. Memang sengit. Tak apalah. Okay. So cikgu explain. Tengok cikgu eh. Cikgu explain. Tengok dulu. Okay. Cikgu nak explain. Apa yang kita nak belajar pada malam ni adalah uh, proses elektrolisis. Apa yang dimaksudkan dengan elektrolisis? Bila kita tengok perkataan dia dekat sini adalah elektrolisis. Nampak ke sampai sini? Dekat kamera ni. Okay. So apakah yang dimaksudkan dengan elektrolisis? Okay. So cikgu bagi contoh andai kata kita ada benda ni. CuCl2. CuCl2 ni kalau kamu perhatikan cikgu tulis dua color. Sambung yang macam semalam eh. Bila cikgu tulis dua color maksud dia something tu dia bercas positif something tu dia bercas negatif. Konsep dia sebab apa biru dan merah ni dia boleh duduk sebelah-sebelah? Cara kita faham adalah yang biru dia bercas positif, yang merah dia bercas negatif. So secara logiknya kalau kita ada something yang bercas positif dan kita ada something yang bercas negatif, so positif negatif selalunya dia akan attracted to repel. Dia akan attracted. Betul tak? Positif, negatif, dia akan tertarik. That's why dia boleh duduk sebelah-sebelah ni. Dah duduk sebelah. So benda Allah ni kita namakan dia sebagai elektrolit. Ataupun dalam bahasa Inggeris adalah electrolyte. So apa yang kita nak belajar sekarang ni adalah kita nak belajar pisahkan kita punya elektrolit kita. Kita nak bagi CU si ni duduk sana. Asyik belajar proses pemisahan je. Semalam pun kita belajar pisah Tapi semalam kita belajar pisahkan dengan cara lain. Hari ni kita nak pisahkan benda Allah ni dengan benda Allah ni. Nak bagi CU duduk jauh. CL duduk jauh. Cara dia kita akan menggunakan tenaga elektrik iaitu bateri. Ataupun kita akan menggunakan arus elektrik. So proses e electric. Okay. So, proses untuk kita pisahkan elektrolit menggunakan tenaga elektrik kita namakan sebagai elektrolisis. Cikgu repeat eh, kalau soalan tanya apakah yang dimaksudkan dengan elektrolisis. Elektrolisis ni dia adalah suatu proses. Cikgu tulis kat sini, dia adalah suatu proses untuk kita nak pisahkan elektrolit kita. Ni benda Allah ni adalah elektrolit. Nak bagi dia duduk jauh-jauh. Cara dia adalah kita akan menggunakan arus elektrik. That's why dalam setiap uh, proses yang ada bateri, arus elektrik ni datang daripada mana? Datang daripada bateri lah. So keyword yang paling penting adalah dalam soalan kalau kita nampak ada sahaja bateri kat sini, maksudnya proses yang kita tengah buat ni adalah proses elektrolisis. Okay so by definition apakah yang dimaksudkan dengan proses elektrolisis? Elektrolisis ni dia adalah proses kita nak pisahkan. Dalam kimia kita tak cakaplah proses pemisahan. Dalam kimia dia punya terms kimia dia kita akan sebut elektrolisis adalah proses penguraian. Penguraian tu maksud dia pemisahan. Penguraian siapa kat sini eh? Ah uh, kamera So dia adalah proses penguraian. So dia adalah proses penguraian elektrolit. Okey. Proses penguraian elektrolit kepada juzuk-juzuknya. Juzuk-juzuknya ni maksudnya pisahkan Cu dengan Cl ni kita nak pisahkan kepada Cu dan Cl. Ha, nak asingkan satu-satu. Ha, itu maksud dia. Penguraian elektrolit kepada juzuk-juzuknya menggunakan tenaga elektrik. Cikgu tak tulislah juzuknya tu. Dalam exam kena tulis eh. Cikgu nak ringkaskan dulu. Menggunakan tenaga tenaga elektrik ataupun arus elektrik. Okay. So yang pertama yang ini adalah maksud proses ni. Okay so now apa yang kita nak buat adalah macam ni eh. Follow cikgu eh. Camera. Okay, so apa yang kita nak kena buat adalah macam ni. Uh, bila kita nampak soalan naik macam ni, dia ada beberapa step yang kita nak kena buat. Step yang pertama, cikgu always akan pesan dekat student, kita start dengan bateri dulu, nombor satu. So kita akan tandakan bateri ni, yang panjang adalah positif, yang pendek adalah negatif. Okay, positif bateri yang disambungkan kepada benda Allah ni, yang ini kita namakan dia sebagai anode. Sementara, okay, bahagian yang pendek ni, ni bateri. Bateri kan dia ada dua bahagian, satu panjang, satu pendek. Ha. So, bahagian yang disambungkan dengan ni, si pendek ni, cikgu panggil si pendek lah. Selalunya orang yang pendek, kita suka ejek dia sebagai apa? Cuba komen dekat cikgu. Kita suka ejek dia sebagai apa? Orang pendek ni selalu dia. Kita suka ejek dia sebagai, sebagai, sebagai. Okay, kita suka ejek dia sebagai ketot. So cikgu suka tengok bila bahagian bateri yang pendek ni, so yang ini disambungkan kepada bahagian bateri yang pendek kita namakan dia sebagai ketot. Okay, eh. so cikgu akan tulis dia punya step, eh. Cikgu tulis step maksudnya bila kita jumpa je soalan masuk yang macam ni apakah step yang pertama yang kita nak kena buat Yang pertama adalah kita nak kena tanda dahulu tanda positif negatif and not dan katod kejap lagi kita cuba test Okey step yang kedua Okey step yang kedua adalah kita nak kena tengok dalam ni dalam bekas ni Dalam bekas ni ada apa So, yang ini cikgu dah label eh. Dalam bekas ni cikgu padam eh. Ini solution. Ada tanda yang macam tu. Tapi cikgu nak padam dulu supaya tak ganggu kita punya ni. Mata kita. So, dalam bekas ni cikgu isikan dengan larutan kuprum 2 klorida. Cikgu repeat. Dalam bekas ni cikgu isikan dengan larutan kuprum 2 klorida. Okay. Larutan kuprum 2 klorida. So maksud dia, sekejap. kita kena tengok bila ada perkataan larutan membawa maksud, dalam bekas ni sebenarnya ada air. So air itu simbol dia adalah H2O. Dan di dalam H2O ni sebenarnya dia ada dua jenis ion, iaitu ion dia adalah H+, dan juga OH-. Jadi cikgu akan listkan, ion yang ada dalam bekas ni adalah H dan juga OH. OH <coughs> minus. <coughs> okay, sekejap eh. Nak makan gula-gula ya. -gula okay. Ion yang berada di dalam bekas ni adalah OH- dan juga H+. Macam mana cikgu tahu kelas? Cikgu bukan teka-teka eh. Cikgu tengok dekat perkataan larutan. Solution. So perkataan solution menunjukkan dalam bekas ni ada air. Air simbol dia adalah H2O. Di dalam H2O ada dua jenis ion iaitu H+, dan juga OH-. Okay, step yang seterusnya. Cikgu akan baca kita ada larutan kuprum 2 klorida membawa maksud di dalam bekas kita ni ada kuprum 2. Kuprum 2 plus. Tak payah fikir tengok nombor 2. 2 ni adalah dia punya cas dia. Nampak nombor roman ni 2 maksudnya 2 plus. Kalau 3, 3 plus. Kalau 1, plus 1. Ha, itu maksud dia. Cu 2 plus. Klorida membawa maksud dalam bekas ni ada Cl minus. Okay. Okay. Tips yang kedua dalam soalan yang pertama tadi tengok bateri. Tips yang kedua kita listkan ion apa yang ada dalam ni. So cikgu tulis kat sini eh. Tips yang kedua list semua ion. Semua ion. Okay. Dah lah. Dah list dah. Okay. So Next step adalah kalau kita perhatikan kelas, yang ini benda yang positif, ion yang positif. Benda yang ada cas positif ni kita namakan dia, cikgu tulis dia dia adalah ion. So ion yang positif kita namakan dia sebagai anion ke kation? Benda yang bercas positif kita namakan dia sebagai anion ke kation? Kita namakan dia sebagai Kita namakan dia sebagai Cat ion. Betul lah. Right? Cat ion. K-A-T eh. Uh, okay. Betul. Cat ion. Dinesh, Karunisa, Shazwina, uh, Aina Hanani, Rabiatul, uh, Sai, Atika. Okay. Cara dia betul dah kamu sebut tu. Cara dia kamu tengok positif ni. Positif ni maksudnya dia adalah cat ion. K-A-T. Keyword dia dekat perkataan T. T ni kan nampak macam positif. So cat ni adalah ion yang bercas positif. Ha, itu maksud dia. Sementara benda ala ni benda yang bercas negatif selalunya benda yang ada cas ni kita namakan dia sebagai ion. Tapi dia adalah cas negatif. Negatif. Ne. N. So N maksudnya kat sini adalah N ion. Okay. So konsep di dalam I e lah trolysis, cikgu explain, cikgu suka explain macam ni. Cikgu nak explain satu tempat je lah, ya. Explain belah ni, ya. Okay, dia punya konsep dia macam ni. Cat ion dekat sini ada dua biji, benda Allah ni dan juga benda Allah ni. Kalau boleh kan, zoom kat sini je. Kita nak belajar kat tempat ketot ni je. Okay, konsep ni, kalau kamu faham konsep ni, kita akan guna dalam sel kimia sama sebiji. Okay, now, apa yang berlaku? Cat ion ada dua. Dua jenis. H plus dan juga Cu2 plus. Tengok tangan cikgu tau. ion ada dua. H plus dengan Cu2 plus. H plus dengan Cu2 plus. So apa yang berlaku adalah H plus ni dan juga Cu2 plus ni dia akan bergerak. Bergerak pergi ke ketot. Dua-dua akan bergerak. Geraklah gerak-gerak-gerak-gerak-gerak pergi ke ketot. Gerak-gerak-gerak-gerak-gerak-gerak pergi ke ketot. Sebab apa dia bergerak ke ketot? Sebenarnya dia orang ni ada satu tujuan iaitu dalam perjalanan dia bergerak ni sebenarnya dia teringin untuk buang cas. Nampak tak ada cas? So dalam kimia kita belajar gini. Sini nampak kan? Ini adalah simbol. So cas selalunya berada di sebelah kanan atas. Kat sini adalah cas. So ini simbol. So kalau kamu perhatikan nampak tak cikgu tulis CU ni dia ada cas positif. H ni dia ada cas positif. Diorang dua orang ni kalau boleh dia Teringin sangat nak hilangkan cas dia. Dia tak nak H+ dia kalau boleh dia nak jadi H saja. Hilang plus tu. CU pun sama. So bila dia nak buang cas tu dia kena pergi dia macam contoh macam ni kita kita nak apa kita nak buang air. Kita nak buang air kita kena pergi kat tandas barulah. Kan, kita pergi kat tandas kan, lah, barulah boleh baik. Kita tak boleh, eh nak terkencing lah, tiba-tiba terkencing je. Macam tu, tak boleh kan? Kita kena pergi kat satu tempat, barulah kita boleh kencing. Ha, bayangkan macam tu. Oh, senang nak faham lah. Ha? So, benda Allah ni, dia nak buang benda ni. Nak buang benda ni. Tapi tak boleh buang tengah jalan. So, dia kena bergerak dulu, pergi ke tempat ni. Ha, itulah ibarat dia. Okay. Jangan, soalan cikgu dekat kamu. Semua yang menonton cikgu ni, Try komen. Betul tak betul lantak pi. Kalau salah cikgu ajar kamu kan. Soalan cikgu. Kenapa cikgu cakap dua benda Allah ni dia bergerak ke ketot untuk nak buang cas? Kenapa dia tak bergerak ke anod. Cuba komen kat cikgu. Cikgu tak explain tadi. Cikgu kata benda Allah ni dia bergerak ke ketot. Kenapa dia tak bergerak ke anod eh? Hmm. Cuba komen. Kenapa? Kenapa dia bergerak pergi ke ketot? Okay Amiratul Umairah cakap sebab dia cas positif. Okay lagi. Hazira Ramli pun sebab cakap dia kata sebab dia positif. Dinesh kurang elektropositif. Rabiatul sebab ketot positif. Nisha sebab dia cas positif hmm, charge positif bergerak ke terminal negatif. Okey, ha ni. Okey, saya nak cakap eh. Benda Allah ni nampak tak sini negatif kan? Ni positif. Bagi sesiapa yang faham, posit ni bergerak ke sini sebab ni positif, ni negatif, itu tak tepat. So cara nak faham dia adalah cikgu suka bayangkan, cuba kamu bayangkan kalau ini adalah kapal terbang. Kapal terbang kalau dia nak landing, dia akan landing dekat mana? Dia akan landing dekat lapangan kapal terbang. Maksud cikgu adalah konsep yang kamu kena pegang, kamu tengok kat sini cat. Cat sentiasa bergerak ke cat. Itu partner dia. Bukan sebab positif ke negatif. Itu kebetulan sahaja. Andai kata kalau kamu faham macam oh cikgu ni positif gerak sini sebab dia positif negatif. Andai kata kamu faham macam tu nanti kamu akan pening bila sampai dekat sel kimia. Sebab nanti kat sel kimia dia jadi terbalik pula. Tapi andai kata kamu pegang konsep ni. Cat bergerak ke cat. N, N ion. Dua benda Allah ni N ion dia akan bergerak pergi ke N anion bergerak pergi ke anode sementara cat ion bergerak pergi ke katod. Cara nak faham dia kalau ada bas dia akan parking dekat terminal bas. Kalau ada kapal terbang dia akan landing dekat terminal ataupun lapangan kapal terbang. Dia mesti pair macam tu. Alright now. Dua benda Allah ni cikgu kata bila dia pergi kat sini dia sebenarnya dia teringin untuk buang cas. So ayat dia adalah nyah cas. Ataupun dalam bahasa Inggeris adalah discharge. Nyah tu maksudnya buang eh. Maksudnya dua benda Allah ni bila dia bergerak, dia teringin untuk buang cas. By the time dua benda Allah ni sampai je kat ketot, kita tak boleh pilih dua-dua untuk buang cas. Kita tak boleh pilih dua-dua untuk buang cas. Kita hanya boleh pilih satu sahaja untuk buang cas. Kamu bayangkan dua-dua ni nak terkencing tadi lah. Dua-dua ni bergerak. Dah sampai kat sini, kita pilih-pilih salah satu je untuk buang cas. So persoalan dia sekarang, antara benda ni dengan benda ni, kita nak pilih yang mana satu. Okay, kamera perlu cikgu. Kita nak pilih yang mana satu. Kita akan, sekejap eh, cik padam ni. Cikgu ajar yang dekat ketot. Dekat ketot eh. Okay. Dekat ketod nak pilih yang mana satu kita kena tengok ada satu faktor. Ada satu faktor eh iaitu faktor dia adalah nilai e note. Nilai e note ni apa? Nanti cikgu explain. Okey, point dia adalah nilai e note ni maksud dia kita kena pilih siapa yang mempunyai e note yang lebih positif kita pilih duit kita pilih dia untuk buang cas. Kejap cikgu explain. Pilih yang lebih positif. Cikgu bagi contoh. Kan ada dua kan? H plus dekat sini. Oh. Cikgu tulis kat sini. H plus dengan CU2 plus. Okay. So, e-note. Cikgu tulis macam ni eh. E bagi H plus bersamaan dengan 0.00. Ini soalan akan bagi kamu jangan risau. Sementara E untuk CU ni nilai dia adalah positif 0.34 tak silap cikgu. Kena check balik. Okay. So soalan cikgu kan tadi dua benda Allah ni bergerak ni. Kita nak pilih benda Allah ni ke kita nak pilih benda Allah ni? dekat ketot kita kena tengok satu faktor. So faktor dia adalah nilai inut siapa yang mempunyai nilai positif yang lagi banyak, lagi besar nilai positif dia kita pilih. Soalan cikgu. Antara kosong dengan positif 0.34, which one yang dia lebih positif? Lebih positif tu maksudnya positif dia besar lah. Positif besar tu ibarat dia macam ni. Kalau cikgu ada positif 5 dengan positif 1. Yang mana yang besar? Yang ni lah besar, yang ni kecil lagi. Kalau cikgu ada 0.34 positif dengan positif 0.22 volt kan yang mana yang lebih positif tengok nilai yang lebih besar maksud dia yang ini boleh faham kalau cikgu ada nilai macam ni 0.34 volt positif satu lagi negatif 0 dua tujuh vote. Nak pilih yang mana satu, pilih yang lebih positif. Kita pilih ini, jangan pilih ini. Soalan cikgu, antara ni dengan ni. Yang mana yang terpilih untuk buang cas? Cuba komen ke cikgu. Hmm. Mana? Yes, CU2 plus terpilih. Dalam soalan, CU2 plus ni terpilih, yang ini tak terpilih, dia sedih. Maksudnya dia penat-penat bergerak daripada bawah tadi, naik pergi ke atas dengan harapan nak buang cas, dia tak terpilih. So dia akan stay je lah kat situ. Dalam soalan paper 2, section A, soalan suka tanya, okay, ini syllabus baru eh, dalam KSSM, ini KSSM baru. Last year, waktu S, uh, trial SPM, banyak negeri yang naik soalan ni. Dia suka tanya, kenapa kita pilih CU2+, kenapa tak pilih H+. Jadi jawapan dia, kita pilih CU2+, untuk buang cas disebabkan oleh nilai enote bagi CU2+, adalah lebih positif berbanding nilai enote bagi H+. Titik, dapatlah markah kat situ. Sampai situ jelas. Yang ni terpilih. Yang ni tak terpilih. So now, ha, follow cikgu ni sikit lagi. So now tengok tangan cikgu. Dekat ketok kan, lah, kita masih lagi cerita kat ketok ni. Cu2 plus. Okay. Cikgu buat sur-sur. So -so. Terpilih untuk buang cas. So cikgu buat arrow dan cikgu hilangkan cas dia. Jangan tulis cas. Kita cakap ni terpilih untuk apa? Terpilih untuk buang cas. Cikgu tulis kat bawah ni nyah cas. Ha, tulis bagi elok-elok lah. Ni ada cas, ini nyah dah cas dia. Tak ada cas. Okay. Step yang seterusnya kita nak balance kan. Kita tengah buat apa ni? Cikgu tengah nak ajar kamu macam mana nak menulis persamaan setengah ion dekat ketod tu tadi. Okay, kita akan start dengan apa yang terpilih lah. CU2+, terpilih untuk buang cas dia jadi benda ni. Step yang seterusnya, kita nak balance kan dari segi bilangan. Tengok bawah. Kelas, CU ada berapa biji ni? Tengok bawah. Ini simbol bilangan kanan sebelah bawah sini. So, soalan cikgu, CU ada berapa biji kat bahagian bawah? Ada yang cakap satu, ada yang cakap dua. Dua duduk kat atas. Sedua so, ni adalah cas. Kalau cikgu tanya CU ada berapa, tengok kat bawah. Tak ada apa-apa nombor, maksudnya CU ada satu. CU kat sini pun ada satu. Dah balance. Step yang pertama, balancekan bilangan. Step yang kedua, baru kita balancekan dia punya cas menggunakan konsep elektron love positif. Ha, komen jap kat cikgu. Kalau cikgu tanya, elektron love siapa? Elektron love siapa? So jawapan dia, elektron love, elektron love, elektron love positif. Elektron love positif. Membawa maksud nampak positif love. Suka. Kita kalau kita suka orang tu duduklah sebelah dia. Letak elektron dekat sini. Ada dua positif, cikgu letak dua biji elektron. Kalau tiga positif, letak tiga biji elektron soalan cikgu dekat kamu dekat YouTube dan juga dekat cikgu nak baca komen je, je. Dan juga dekat TikTok. Sabo sabo. Okey. Soalan cikgu, andai kata dalam soalan nanti dalam exam kamu nanti kamu jumpa macam ni. Kamu jumpa apa kita punya marker gini eh lama tak tulis kot eh. Tapi cikgu tulis sebab tu rot tua. Kena buat rot tua setiap hari kot. Cikgu tulis sebab tu rot tua. Okey bagi sesiapa yang berada uh, di Bangi eh bukan di Bangi di Lembah Kelang eh kita akan cikgu akan uh, buat road tour yang terakhir uh, di Selangor tempat dia adalah di IDCC Shah Alam tarikh dia adalah pada 11 Jun. Ha, cuti sekolah eh maksudnya yang tak duduk dekat uh, Selangor ataupun KL pun kamu boleh datang waktu tu cuti sekolah ajak parents datang sambil-sambil berjalan kamu pergi kelas. Ha, parents parent kamu pergilah beraya ke balik kampung ke apa ke masuk kelas. Eh. Road tour kita adakan secara percuma untuk support kamu uh, satu hari daripada pagi sampai petang insyaAllah dua subjek tiga subjek sorry. Yang pertama adalah kimia, yang kedua adalah Maths dan yang ketiga adalah matematik. Okey cumanya cikgu nak tengok supaya cikgu uh, ada masa lebih sikit untuk cikgu nak uh, share dengan kamu apakah benda-benda yang penting yang semua benda penting tapi untuk peringkat sekarang ni apa benda yang kita perlu fokus dulu dalam kimia untuk nak pastikan sebelum uh, trial SPM nanti kita dah on track untuk dapat A minus. Ha, cikgu nak share benda tu. Okay. Alright now class. Hey okay, pen ni. Cikgu nak test kamu. Andai kata cikgu ada macam ni. Ha, AG, Aero jadi AG plus. Soalan cikgu elektron kita nak letak di sebelah kiri ke sebelah kanan menggunakan konsep elektron love positif kiri ke kanan ah kiri ke kanan kiri kanan elektron nak letak kiri ke kanan Rabiatul Adawiyah kita letak di kita letak di kita letak di mana ha kanan uh, atikah biskut tiger Okey. Biskut saja pun boleh. Amiratul, Aini, Shazwina, Norisha, Murali, Shadia, Dinesh, Balkis, Hazimah, Nisha, Najwa, Safa. Uh, Okey. Kita letak di sebelah kanan ada, eh pada ha, eh. Kanan eh. Okey kita letak di sebelah kanan. Andai kata cikgu ada AL3 plus Eru dapat AL. Kita nak letak elektron di sebelah kiri ke sebelah kanan? kita letak elektron di sebelah kiri ke sebelah kanan? Elektron love positif. So dalam kes ni, bila kita nampak kat sini adalah positif, kita akan letak elektron di sebelah kiri. Cikgu akan letak elektron. Nampak kat sini tiga, letak tiga. Macam tu. Okay, selesai eh. Daripada ni, elektron love positif. So bila kita dah tulis macam ni kelas, Nampak tak CU2 plus tambah 2E, aero dapat CU. So kita dah selesai dah persamaan setengah ion di keton. Antara soalan yang suka tanya, okay, kalau cikgu nak relatekan dengan redox yang semalam bagi sesiapa yang join sesi semalam eh, yang cikgu buat live. Kalau kita nampak dari segi charge ni. Okay. Dari segi charge plus. Dari segi charge, sekejap eh dari segi cas untuk Cu ni cas dia adalah positif 2. Ni, cikgu tengok sini. Untuk Cu kat sini tak ada tulis apa-apa, dia cas dia adalah kosong. So kalau kita perhatikan cas untuk Cu ni daripada positif 2 berubah menjadi kosong. Maksud dia cas dia bertambah ke berkurang? Cas daripada positif 2 berubah jadi kosong. Membawa maksud cas ataupun oxidation number kita berkurang. So bila berkurang, membawa maksud CU yang dekat sini mengalami proses reduction. Ha gitu. Okay. Dah eh cikgu nak explain sikit pasal anode. Boleh tak? Okay cikgu nak explain sikit pasal anode eh. Apa tu Cikgu explain sikit pasal anode eh. Okay jom cikgu explain sikit pasal end eh, lagi tak habis. Okay, tips ni sebenarnya dia ada tiga tips. Sekejap eh. Okay. Dia ada tiga tips eh. Tips yang ketiga, tulis persamaan setengah. Okay, now. Tadi kita dah belajar pasal yang kat sebelah sana tadi. Dia punya alkisah dia dua benda Allah ni gerak ke sini sebab nak buang cas ataupun discharge. Bila sampai dekat ketot, boleh tak kita pilih dua-dua? Boleh ke tak boleh? Kita ada H+ kita ada Cu2+. So boleh tak kita pilih dua-dua untuk buang cas? Boleh tak? Cikgu nanti nak screenshot. Ah, ha, boleh. Boleh tak kita pilih dua-dua untuk buang cas? Tak boleh. Kita kena pilih satu sahaja untuk buang cas. Nak pilih yang mana satu, dia ada satu faktor. Cikgu tulis kat sini eh. Dekat katot ni, cikgu tulis hmm, macam ni. Satu faktor. Nak kena consider satu faktor. Ha, nak kena consider satu faktor. So now kita tengok dekat Enot. Alkisah dia sama. Dua benda Allah ni bergerak. Sebab apa dua benda Allah ni bergerak? Konsep N gerak ke N? dia bergerak sebab dia teringin nak buang cas. So cikgu tulis kat sini dia teringin untuk nyah cas. Kalau boleh nak hilangkan negatif, nak hilangkan negatif. Sampai kat sini tak boleh pilih dua-dua, kena pilih salah satu sahaja. Nak pilih yang mana satu dekat anode ni dia ada satu Sorry, dia ada tiga faktor yang kita nak kena consider. Ha, itu beza dia. Kalau kat ketok tadi kita tengok satu faktor je. Siapa yang inut dia lebih positif, pilih lah. Tapi kalau dekat anode ni nak pilih yang mana satu, kita kena tengok tiga faktor. Okay, so kita kena tengok ada tiga faktor. Cikgu macam tak nak explain tiga faktor ni. Boleh tak cikgu sambung next? Sebab dia macam panjang sikit untuk tiga faktor. Tapi cikgu nak kamu fahamkan konsep sahaja dulu. Dekat anode ada tiga faktor. Dekat katod ada satu faktor. Apakah satu faktor yang berada dekat katod ni? Satu faktor ni adalah E node. Nilai E node siapa yang lebih positif kita pilih dia. Apakah tiga faktor yang dekat anode? Cikgu bagi dulu tiga faktor tapi cikgu tak buat lagi. Ha, tiga faktor yang pertama adalah jenis elektrod. Type of elektrod. Kena tengok elektrod ni dulu. Jenis elektrod. Okey. Yang kedua adalah kepekatan. Ha, dia macam complicated sikit. Kepekatan elektrolit. Maksud dia nak tahu nak pilih benda ni ke nak pilih benda ni kena tengok ni kena tengok ni. And then yang ketiga barulah kita kena tengok nilai inod. Ada tiga. Nanti cikgu ajar yang bahagian anode ni dalam next session. Malam esok lah cikgu rasa. Esok hari Khamis kan? Ha? Esok hari Khamis cikgu sambung yang tiga elektron. Kalau kamu dapat faham konsep anode ketot yang cikgu ajar ni. Ketot satu faktor. Kejap lagi cikgu nak buat quiz. Cikgu rasa cikgu nak bagi hadiah kejap lagi. Dekat berapa eh boleh kita bagi hadiah? Kita bagi hadiah apa eh? Kita bagi hadiah. Bagi hadiah apa eh? Cikgu nak bagi hadiah apa? Kamu nak Apa? Cikgu nak buat kuis tapi cikgu nak pilih tiga orang yang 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 bertuah. Ha, nak yang tercepat. Cikgu bagi uh, tiga yang bertuah lah. Tiga yang bertuah eh. Nak bagi apa eh? Nak bagi uh, apa eh yang mudah eh? Cikgu bagi ni lah eh. Cikgu bagi top up lah. Boleh tak bagi top up? Bagi duit. Tapi kau bagi duit raya. <laughs> Jadi top up tak ada telefon pula lupa nak SPM kan. Dah tak ada telefon. Eh tapi macam mana boleh tengok cikgu kalau tak ada telefon? Tak cikgu nak suruh kamu beli top up supaya kamu boleh tengok live cikgu. So, ha, ah bagi duit raya lah. Duit raya kan sempena bulan raya kita ni. Ada berapa hari lagi eh nak habis raya kita? Ah, ha, siapa yang berada di Johor eh. Johor baru hari Sabtu ni cikgu akan berada di Hotel Grand Paragon untuk road tour. Skor A plus dan juga sedikit jamuan raya. Okey road tour score A plus kita buat secara percuma. So next ni cikgu akan pergi next hari Sabtu ni dekat Johor. Lepas tu minggu depan eh. Eh lepas tu minggu depan dekat Sabah. And then dekat Kelantan. Last kali adalah dekat Selangor. So dia adalah Selangor ni dia adalah road tour score A plus penutup. Penutup segala tempat yang cikgu pergi. Cikgu pergi cikgu rasa dekat 10 berapa belas tempat sampai tak belah tempat Sepuluh kot eh So Selangor dia akan menjadi penutup uh, Pada cuti sekolah eh 11 Jun So kita adakan secara percuma So bagi kamu kalau kamu adalah batch uh, SPM batch 05 Pastikan spend time untuk mana-mana tempat yang terdekat dengan kamu After this kita banyak berjumpa secara online lah kot eh Cikgu kata eh Perak cikgu baru je lepas kat Perak hari tu. Hari apa? Hari Sabtu hari Sabtu. Negeri Sembilan, Negeri Sembilan as for now tak ada lagi. So cikgu uh, kalau boleh, kalau boleh cikgu advice yang Negeri Sembilan tu kamu datang yang Selangor. Hari Sabtu 11 Jun. Waktu tu masih lagi cuti sekolah. Uh, ajaklah parents datang. Ajak parents datang, dia drop kamu pagi and then dia ambil balik kamu petang. Ha, kan betul kan, pagi sampai petang ajak kawan boleh ajak kawan boleh ajak satu kelas tu sebab kita buat memang secara percuma kita provide dekat kamu tempat belajar and then bagi yang bertuah kalau kamu datang dekat selangor lima orang dan ke atas kamu lima orang tu kita akan bagi buku ada buku cikgu post kat tiktok hari tu mana buku ada kat bawah buku buku yang cikgu susun dia adalah buku langkah pertama untuk pelajar uh, yang dapat uh, markah dia atas pagar ataupun gagal. Selalunya kalau markah kita ni gagal ataupun atas pagar, atas pagar tu 40 lah dalam kimia oh dapat 40. Ya yeah, dapat 40 kan. So kita nak dapat A+. Betul tak? Cikgu percaya semua orang nak dapat A+, tapi kadang-kadang kita tak tahu nak study yang mana dulu. Ha, kalau gagal tu 30. Ha ni buku ni eh. Kalau gagal katalah markah kita 30. Kita kalau boleh tak naklah gagal tu. Cikgu dulu kat sekolah kalau gagal je satu subjek dia kira macam macam ni walaupun subjek kita yang lain katalah power gila dapat 100 lah katakan. Tiba-tiba satu subjek kimia gagal. Kalau kita nak kira total markah kita taklah teruk sangat sebab yang lain dapat 100 contoh. Tapi disebabkan kita gagal dia akan dia akan kita tak duduk dalam ranking yang teratas. Kita akan dikira ranking dalam keadaan dalam kalangan yang gagal. Ha, so dapat dapat nombor tu yang banyak lah. Ha, banyaklah keluar-keluar ulama banyaknya nombor. Ha, so maksud dia macam selalunya orang tak tahu ataupun kita tak tahu yang mana topik yang kita perlu fokus dahulu. So buku ni that's why cikgu tulis lah kan? langkah pertama bagi pelajar yang grade dia dalam kemis ataupun at maths yang gagal ataupun atas pagar. Okay maksudnya cikgu dah susun apa benda yang kita nak kena fokus dahulu dah susun kat sini. Kalau kamu betul-betul follow buku ni InsyaAllah kamu akan tengok Maka kamu daripada gagal tu Dia akan melonjak naik Okay Serawak belum? Cepat cikgu Habiskan nanti saya tutup orang Faham? Boleh <laughs> Okay cikgu buat quiz eh Lawak kamu ni Okay cikgu Cikgu buat quiz Cikgu buat quiz Cikgu buat quiz Sabar jap Okay Sabar jap Sabar jap eh Tapi kena padam tu Kalau nak buat quiz Okay Cikgu nak padam tau siapa yang nak screenshot-screenshot uh, eh Ketot okay, satu faktor and not tiga faktor Okay Tak sempat eh <laughs> Tak sempat eh, laju sangat eh Okay Okay, cikgu nak buat quiz simple je Simple je Okay Soalan cikgu adalah Ya Allah teruknya. Okay. Uh, okay. Andai kata cikgu ada macam ni. Cikgu lukis tak, ni eh. Cikgu lukis. Cikgu roughly lukis dia. Boleh tak cikgu buat macam ni je. Cikgu lukis tak habis ni. Cikgu lukis tak habis eh. So sini adalah anode. Sini adalah cathode. Ah, Kisah okay, habis-habis pendek, panjang, pendek, panjang. Okay. Dalam ni cikgu letak dengan larutan kuprum uh, tak nak larutan natrium klorida. Okey. Cikgu bagi soalan yang pertama. Cuba listkan ion yang tertarik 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 dekat katod. Okey. Soalan yang nombor dua adalah dekat katod ada berapa faktor? Dekat anod ada berapa faktor? So ion akan bergerak ke katod. Ion akan bergerak ke anod. Untuk kita pilih ion mana yang akan buang cas, soalan cikgu adalah dekat katod ni ada berapa faktor dan dekat anod ni ada berapa faktor. Okey. Yang ketiga adalah Cuba buat persamaan setengah ion dekat ketot. Cuma ha, cumanya kamu kena kena cari sendirilah dia punya nombor dia tu. Tak ada kat cikgu lah nombor tu. Nombor yang inut punya nombor. Dekat ketot. Dekat ketot eh. So kita ada Na plus. Kita ada H plus. Cikgu tak ingat nombor dia. Tapi cikgu boleh bagi kat kamu yang yang NA plus ni nilai dia negative something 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 volt. Yang ni nilai dia 0.00 volt. Ini adalah nilai E note. Nanti kamu check E note ataupun nanti cikgu post kat Instagram. So dekat katod ni siapa yang akan buang cas? Dan kamu try tulis persamaan setengah ion dia. Okay. Nombor empat weh macam banyak pula kenapa pilih ion tu? Pilih ion di ketot tu. Di ketot untuk nyah cas. Okay. Cikgu repeat eh. Soalan yang pertama, listkan ion apa yang tertarik dekat ketot. Soalan yang kedua adalah faktor Faktor yang menyebabkan kita pilih ion untuk nyahcas dekat katod ada berapa faktor? Dekat anod ada berapa faktor? Dia ada nombor kat sini. Soalan yang ketiga, yang ini tulis persamaan setengah ion dekat katod. Soalan yang keempat, kamu pilih, kenapa kamu pilih ion dekat katod tu untuk nyahcas? Kalau kamu pilih H+, explain kenapa. Kalau kamu pilih Na+, explain kenapa. Yang cikgu tak bagi adalah nilai Enot sahaja. Ha, cuma cikgu bagi tahu kat sini, E note untuk NA plus ni dia adalah negative something. E note untuk H plus ni adalah 0.000. Okay. Tulis tau. Tulis. Kamu boleh ambil masa. Cikgu akan pilih yang bertuah. Ha. Yang bertuah dan laju jugalah eh. So kamu boleh tag cikgu. Boleh. Kat mana ya Allah teruknya tulisan cikgu eh. Cikgu kalau nak cepat macam tu lah eh. Dekat IG. Dekat IG. Uh, PTTI online atau IG cikgu eh Miss Fana cikgu pilih tiga orang. Tiga orang. Duit raya senang. Duit raya. Okay. Cikgu tak bagi amount lah eh. Tak bagi tahu amount. <laughs> Nanti cikgu tak bagi tahu amount eh. Nanti kamu tengoklah sendiri kalau kamu orang yang bertuah tu eh. Okay, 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 okay. Ha, yang mana satu? Ada tak lah nilai E note? Sambil-sambil tu eh kat sini. Nilai E note, nilai E note. Cikgu ni tak ada kat sini. Sekejap eh, cikgu duduk cari nilai E note untuk NA plus tu. Cikgu tak ingat untuk NA plus. Untuk H plus je. Alamak tak boleh buka pula dah iPad ni. Ha, tak takpelah. Kamu check lah nilai, nilai E note untuk NA plus eh. Kalau tak tak bagi pun cikgu dah bagi hint dah. Tulis sikit kamu screenshot je. Screenshot soalan kamu, begitu kamu tag eh. Dekat salah satu eh. Satu ataupun ini. Dua ni. Okay. Boleh, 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 boleh. Okay, so bagi the rest yang lain, insyaAllah kita berjumpa dalam road tour eh. Dekat Selangor adalah 11 Jun. Kan betul kan? 11 Jun dia adalah pada hari Sabtu. Cuti sekolah. Kamu cuti seminggu je. Minggu depan, eh ni dah hari Khamis eh hari ni. Eh hari apa ni? Ya, hari, hari, apa? Eh, hari Rabu. Ha, hari Rabu. Minggu depan hari Kamis. Last sekolah. Lepas tu dah cuti sekolah. Okay, okay, okay. So, kita jumpa nanti insyaAllah. Uh, malam esok insyaAllah cikgu live juga pukul 9. Kamu get ready pukul 9. Uh, so, selalunya technical test lah apa. Cikgu akan live pukul 9, 10 minit atau pukul 9 suku. Tapi kamu get ready pukul 9. .00. Esok pun cikgu akan live eh. Dekat uh, YouTube. TikTok cikgu tak sure. Tapi dekat YouTube cikgu ada. Alright. Okay so itu sahaja daripada cikgu whatever soalan anda kata ada soalan chemistry ke kamu struggle ke ataupun tak tahu macam mana nak cari jalan untuk dapat A dalam kimia jangan segan silu untuk mesej cikgu bertanya. Okay kita dah duduk kat sekolah bukan duduk kat sekolah lah bersekolah pergi ke sekolah ataupun tak pergi ke sekolah bergelar pelajar sekolah selama 11 tahun daripada darjah 1 sampai lah form 5. So ini adalah tahun terakhir kita, kita ada balance lagi 9 bulan Kita nak buat yang terbaik supaya result SPM kita dapat yang terbaik Cikgu berada kat sini yang sentiasa untuk membantu kamu If anything, DM cikgu dekat Instagram eh, dekat Instagram Okay, itu sahaja dari cikgu, thank you so much, jumpa esok malam insyaAllah Bye